Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nor bersama Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg akan bertemu Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk memuktamadkan beberapa perkara di bawah Perjanjian Malaysia 1963 MA63 antaranya berkaitan isu geran khas. Haji Ji menyifatkan keputusan kerajaan memberi autonomi kepada Sabah dan Sarawak untuk meluluskan projek di bawah RM50 juta merupakan satu berita baik bagi Sabah dan Sarawak. Ia pasti akan membantu dalam kelulusan dan pelaksanaan projek pembangunan yang sentiasa dihalang oleh kerenah birokrasi yang rumit sebelum ini, katanya. Mengulas lanjut, Haji Ji menjelaskan jawatan kuasa kerja dan kajian semula mengenai MA63 akan diteruskan di bawah pengerusinya Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof. Kerajaan juga dijangka akan memberikan peruntukan tambahan kepada Sabah bagi mempercepatkan projek lebuh raya Pan Borneo. Haji Ji, alam panah.